Pendengar Ria 897 FM, KC akan teruskan dengan kisah yang pertama pada tengah malam ini dalam rancangan Misteri Jam 12. Berikut ini adalah kiriman email yang akan saya bacakan. Dikirimkan kepada saya, datangnya dari seorang ibu, Mas Linda, yang berkongsi peristiwa yang berlaku apabila beliau, suami dan anaknya telah pun pergi memancing di taman yang dikenali sebagai Labrador Park. Pendengar Ria 897, Mas Linda mengatakan sebelum ini suami dan juga beliau serta anaknya memang suka pergi memancing di pantai East Coast sebab dekat dengan tandas, kemudahan-kemudahan yang lain seperti dekat dengan tempat letak kereta. Tetapi kata Mas Linda, entah macam mana salah seorang daripada teman suami telah pun rekomendasikan, sarankan tempat yang boleh mereka kunjungi untuk memancing. Jadi pada minggu berikutnya suami telah pun bertanya saya beberapa kali, nak pergi tak tempat tu. Jadi pada saya tak kisah, tetapi kalau tempat tu jauh nak kena jalan, saya tak sukalah. Jadi akhirnya saya dengan suami saya dengan anak saya telah pun pergi survey dulu sebelum kita memancing lah. Kami telah pun singgah ke kawasan Taman Labrador ataupun Labrador Park untuk melihat kawasan yang disebutkan oleh kawan suami. Betul Gisi, saya tak pernah pergi ke sana pun. Dah duduk di Singapura ni bertahun-tahun sampai ada anak yang pertama, belum pernah jejakkan kaki di Taman Labrador. Jadi kebetulan kami baru keluar makan malam bersama dengan anak, kata teman kita. Jadi apa yang berlaku berikut ini, saya dengan suami setelah makan, kami pun naik kenderaan menuju ke destinasi yang disebutkan awal tadi. Bila sampai di sana, pertama saya suka tempatnya. Kerana betul-betul tempat letak kereta tu depannya dah boleh pergi memancing. Di sana juga ada pondok-pondok kecil. Yalah, misal kata kalau hujan, bolehlah kami berteduh. Dan juga kata beliau lagi, ada bangku-bangku yang boleh kami gunakan untuk duduk. Dan yang paling penting, dekat dengan tandas Kisi. Tandasnya terletak tidak jauh dari mana saya berdiri, kata Mas Linda, boleh lihat tandas. Jadi saya dengan suami pun duduklah, mengambil peluang. Ya, dah sampai memandangkan, dah sampai tempat yang disebutkan itu, kata Mas Linda. Beliau dengan suami mengambil peluang untuk beristirahat di tempat yang dimaksudkan itu. Sedang saya dengan anak saya dengan suami beristirahat, tiba-tiba anak saya berusia 7 tahun yang mengatakan yang dia nak ke tandas. Mama, nak pergi toilet. Jadi saya kata pada suami yang saya nak hantar nak pergi tandas. Suami saya ni masih lagi duduk. Suami saya tunggu saya dengan anak saya berjalan pergi ke tandas berhampiran tempat kami duduk. Jadi saya pun niat di hati, alamak, saya pun tak tahan ni Kisi, nak legakan diri. Saya kata pada anak saya, okey, saya kata pada anak saya, Daniel masuk sini, nanti mama keluar, kita jumpa kat luar. Okey lah, anak saya pun masuklah usia 7 tahun tu. Jadi dia pun pergilah ke salah satu kubikel dan kata Mas Linda, saya pun menggunakan tandas wanita. Kemudian setelah saya habis, anak saya dah berada di luar dan saya pun berbual dengan dia. Kemudian saya pun pimpin tangan anak saya sambil berjalan, kata Mas Linda. Anak saya tanya satu soalan. Dan soalan inilah yang membuat saya tak nak datang ke tempat ini lagi. Para pendengar Ria 897, apa anak saya tanya soalan ni? Anak Mas Linda bertanyakan soalan, Mama, arigato tu apa, Ma? Pendengar Ria 897, anak Mas Linda bertanya perkataan dalam bahasa Jepun. Jadi saya tulis, saya berhenti seketika, saya tulis. Apa? Arigato tu apa? Mana dapat belajar ni? Tadi ada uncle dalam toilet cakap arigato. Saya tulis, saya diri di depan kawasan tu agak lama Kisi. Mungkin dalam seminit 2 untuk lihat ada tak orang keluar. Tak ada Kisi. Saya tak puas hati. Saya pimpin tangan anak saya erat-erat. Saya jalan ke depan tandas. Saya jenguk ke dalam. Tandas langsung tak ada orang. Takkanlah Kisi kalau tadi ada orang, dia tak keluar-keluar kan? Saya tulis lagi, Daniel, siapa aja Daniel cakap ni? Tadi ada angka kat dalam cakap arigato kat Daniel. Para pendengar Ria 897, Mas Linda mengatakan selepas itu saya terus pimpin tangan anak saya jalan selaju-lajunya dan tinggalkan kawasan itu. Suami saya terpinga-pinga tanya kenapa. Tapi saya tak boleh jelaskan. Betul Gesi, memang menyeramkan. Dan baru saya teringat,
Taman Labrador adalah salah satu tempat ketika berlakunya peperangan antara askar Singapura dan juga askar Jepun. Peringari 897 FM, saya akan teruskan dengan kisah selanjutnya dalam rancangan Misteri Jam 12. Ingat, setiap kisah hanya satu hiburan saja. Berikut ini adalah pengalaman pendengar kita yang berasal dari seberang tambak. Namanya namanya Juwita, ya. Juwita berkongsi pengalaman dan kata Juwita, kisah pengalaman ini berlaku di rumahnya, di rumah teresnya lah, dan sekarang ini sudah pun berpindah ke tempat yang lain. Saya menetap saya tak nak sebut nama kawasan ni, sebab mungkin keluarga yang ada ceritakan ini sedang mendengar, jadi tak naklah saya menyebabkan kekecohan dan sebagainya lah. Jadi Juwita berkongsi pengalaman beliau di salah sebuah estate perumahan di Johor Bahru, dan ini merupakan sebuah rumah teres lah. Katanya kalau rumah teres ni berderet-deret lah sepanjang-panjangnya, bukan rumah bertingkat, rumah teres biasa. Dan beliau Juwita mengatakan gangguan menakutkan mula berlaku apabila jiran sebelah kanan rumah saya ini, khususnya ibunya meninggal dunia. Apa yang berlaku antara gangguan-gangguan? Kadang-kadang Juwita dengan suami pulang selepas keluar makan malam. Kadang-kadang pukul 9 malam, 10-11 malam akan kelihatan wanita yang dalam berpakaian koyak-koyak lah dan tidak terurus berdiri di depan pintu rumah. Pada mulanya Juwita dengan suami fikirkan itu adalah mungkinlah pengemis, peminta sedekah dan sebagainya. Dan yang paling menakutkan bila nampak wanita tersebut, suami masukkan kenderaannya tempat letak kenderaan di depan rumah, keluar dari kenderaan. Yang hairan, wanita itu hilang begitu saja. Jadi yang paling menyeramkan adalah apabila kata Juwita dalam kiriman email yang di sini pada saya, ada sekali ini saya sedang dengan suami lah di ruang tamu sedang menonton televisyen. Tiba-tiba kami dengar ketukan di depan pintu rumah dan waktu itu hujan lebat, Casey. Saya pun bangun, suami saya masih lagi duduk menonton TV. Saya bangun, buka pintu, tengok di luar tidak ada orang. Jadi entah macam mana saya boleh keluar dari rumah saya. Keluar daripada pintu rumah tu ada halaman di mana tempat letaknya kenderaan, dan bila berada dekat halaman rumah tu saya terpandang rumah jiran sebelah. Alangkah terperanjatnya, Casey. Saya ternampak wanita yang sama sedang duduk menyangkung di atas pagar rumah tersebut. Yang menghairankan saya, pagar rumah kami adalah pagar jenis, Kisi tahu tak, jaring-jaring yang warna hijau. Kalau kita pijak, benda tu akan kendu. Kata Juwita, benda tu, manusia tu atau makhluk tu berada betul atas pagar hijau. Jadi kalau dia berdiri ataupun duduk menyangkung, takkanlah tak jatuh dan benda tu tak kendu. Bila ternampak, saya terus masuk dalam rumah dan diamkan diri sampailah suami menegur saya. Jadi kata Juwita, pengalaman saya berikut yang menakutkan adalah apabila saya berada dalam bilik, saya terasa amat panas, jadi saya bukalah tingkap bilik. Apabila saya pandang keluar, benda tu sekali lagi, Kisi, sedang berdiri depan pintu rumah jiran sebelah sambil melihat saya. Dan untuk pengetahuan Kisi, jiran sebelah saya ni ibunya adalah seorang tukang ubat. Jadi mungkin bila dia meninggal adalah benda-benda waris-waris yang dia tinggalkan, Kisi. Dan setelah kejadian itu, saya menggesa suami suruh pindah cari rumah yang lain. Dan Alhamdulillah katanya, sekarang ini kami dah berpindah ke tak nak sebutlah nama tempatnya, dan tidak ada apa lagi penampakan yang menakutkan. Terima kasih dan juga selamat tengah malam dari Juwita, pendengar setia Misteri Jam 12 dari Johor Bahru. Okey, terima kasih pada Juwita. Yang ini daripada pendengar kita berikut ini, datangnya Encik Ramlan. Apa khabar, Kisi? Khabar baik. Saya ingin ketengahkan satu peristiwa pengalaman yang menakutkan berlaku dekat rumah saya di longkang blok ... di Chua Chu Kang.
Kalau Kisi sebut longkang blok ni, semua orang yang tinggal Choa Chu Kang akan tahu longkang mana yang saya maksudkan. Saya pernah ternampak Kisi ada perempuan dalam keadaan rukuk lari selaju-lajunya di dalam longkang tersebut. Waktu itu saya sebenarnya letakkan teksi saya tepi jalan. Jadi saya ni nak menyeberangi longkang tersebut, nak pulang ke rumah sekejap, nak ke tandas. Kebetulan saya baru hantar seorang penumpang dekat kawasan tu jugalah. Jadi bila saya letakkan kenderaan ataupun teksi saya di tepi jalan, saya pun naik ke atas lah, sambil tu juga boleh makan. Jadi bila saya nak nyeberang jalan longkang tersebut, dah rasa meremang, dah macam ada benda yang tak kena. Tak apa. Jadi dalam lift bila naik ke atas rumah saya terfikirkan tentang longkang yang dimaksudkan lah dekat blok ... di kawasan Choa Chu Kang. Alangkah terperanjatnya apabila saya keluar dari lift, saya menjenguk ke arah luar blok saya, Kisi. Terperanjat saya apabila ternampak susuk tubuh wanita. Betul Kisi, saya nampak wanita dalam keadaan membungkuk sedang lari selaju-lajunya dalam longkang tersebut. Bila saya nampak, saya terus tengok lain sebab ketakutan, takut benda tu ikut saya balik, takut benda tu ikut saya naik taksi. Sampai dalam rumah saya cuci kaki, cuci muka, saya makan, kemudian saya turun bawa balik, saya ambil pandu taksi saya pergi ke tempat letak kereta, dan malam tu saya tidak memandu sebab saya dah tak boleh lupakan apa yang saya nampak di salah sebuah longkang di kawasan Choa Chu Kang. Macam-macam kisah email saya terima. Ada juga ini seorang pelajar daripada asrama, saya tak nak sebut nama asramanya, tapi ini di Malaysia lah. Dan terima kasih pada Muhammad Zaini yang kirimkan email ini pada saya. Dan Muhammad Zaini kata beliau pelajar daripada salah sebuah asrama di KL, suka mendengar Misteri Jam 12 melalui internet. Dan terima kasih, mungkin Muhammad Zaini sedang memantau Ria 897 sekarang ini. Dan kata Muhammad Zaini, saya pernah ketengahkan satu kisah dahulu. Dan kali ini kisah selanjutnya ingin saya berkongsi sama tentang asrama kami ini. Asrama kami akan dibagikan dua lah, asrama untuk wanita dan asrama untuk pelajar-pelajar lelaki. Pernah beberapa kali teman saya terbangun di waktu malam. Wah, kata Muhammad Zaini, terbangun di waktu malam apabila dia terdengar bunyi wanita menangis. Sedangkan asrama yang kami tinggal tempat pelajar lelaki, bagaimana boleh ada wanita menangis? Teman saya kejutkan saya terbangun, kami keluar daripada bilik asrama kami, dan kata Muhammad Zaini, saya dengan teman saya tiba-tiba rasa takut, meremang bulu rumah. Di hujung koridor terperanjat saya apabila berdirinya susuk tubuh, Kisi. Saya nampak macam orang, tapi tak tahu siapa, sedang berdiri, dan saya rasa keluar suaranya adalah keluar daripada dekat kawasan yang wanita tu sedang berdiri. Jadi akhirnya Muhammad Zaini kata beliau dengan temannya masuk ke dalam bilik kami. Apabila kami nampak wanita itu mula lari menuju ke arah kami seolah-olah macam nak serang. Bila saya sedang berbual dengan teman saya, saya tengok tu. Saya dengan teman saya, Kisi, kelam kabut, lari balik masuk dalam bilik, tutup pintu, kunci semua. Kami duduk atas katil ketakutan. Beberapa saat kemudian, pintu bilik kami digegarkan begitu kuat. Saya dengan teman sampaikan kami berdua, Kisi. Bayangkan baru dengar Ria 897. Kami masuk tandas sambil wuduk. Kemudian malam tu kami solat tak henti-henti, Kisi. Minta lindungan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Sedang solat pun tak tenteram dibuatnya. Benda tu masih ketuk dan seolah-olah menggegarkan pintu asrama kami. Akhirnya setelah kami solat, tenang sedikit jiwa, tapi masih ada rasa takut. Katanya di sini setelah itu ketukan, gangguan itu berhenti. Dah tidak ada gangguan. Beberapa saat terperanjat, teman saya tunjuk dekat balkoni ataupun veranda di dalam asrama kami. Benda tu sedang jalan beberapa kali, ulang-alik, rupa-rupanya seorang perempuan, Kisi. Dan bila saya ceritakan pada teman-teman di bilik yang lain, mereka mengatakan pernah ternampak wanita berjalan di veranda dekat tingkap kawasan asrama. Dan setelah itu pihak sekolah telah pun diberitahu dan dibawanya masuk ke asrama tersebut. Datangnya seorang ustaz yang tolong semah, tolong baca, tengok-tengokkan. Rupa-rupanya, Kisi, ada sejarah yang tak boleh saya sebutkan di sini sebab sedikit sensitif lah. Terima kasih dan juga selamat tengah malam dari peminat setia Misteri Jam 12, Muhammad Zailani.
Dan awal tadi beberapa kisah telah pun saya ketengahkan dalam rancangan Misteri Jam 12 dan sini ada satu pertanyaan dan mungkin ada boleh bantu ya. Beliau katanya Kisi boleh tak tanya orang-orang yang arif ni seperti katanya di sini Encik Raja Syahdan, Encik Syed Alatas, Encik Habib Muhammad dan yang lain-lain yang boleh membantu sebab sekarang ini saya ada satu masalah. Mak mentua saya berkelakuan bersikap kelakuan yang menakutkan. Bukan saja saya, malah anak saya, anak 2 orang perempuan pun takut dengan neneknya. Antara perkara yang dilakukan oleh mak mentua saya ni, entahlah, pada hari Khamis malam Jumaat dia suka duduk menyangkung depan pintu rumah. Sambil itu dia akan menyanyilah lagu-lagu gurindam-gurindam, macam suara-suara yang menakutkan, mendayu-dayu. Bila saya bangun waktu malam kerana dikejutkan oleh anak saya, terperanjat. Dan akhirnya katanya di sinilah kami angkat mak saya masuk ke dalam bilik. Mak mentua saya memang dah nyanyuk, tapi sebelum ni tidak macam ni Kisi. Dan pernah beberapa kali dia takutkan anak saya. Anak saya ni berusia 14 tahun, sedang tidur dengan kakaknya dalam bilik yang sama. Dia kejut, dia panggil Sheila. Dia sebut nama anak saya. Anak terbangun, anak saya terperanjat. Kemudian dia kata, keluar dari bilik ni, dalam bilik ni ada Pontianak. Bila anak saya dengar, tak boleh tidur, kejutkan kakaknya. Dan sekarang ini saya dengan anak, kalau malam nak tidur, kami akan tidur bertiga. Dan perkara ini pernah saya ceritakan pada suami, dan suami hanya mengatakan yang mak dia ni, iaitu mak mentua saya, nyanyuk, jangan terikut-ikut. Itu saja. Tapi memang menyeramkan Kisi. Jadi apa yang boleh kami lakukan Kisi? Boleh tak ada cara-cara, boleh tanya pada orang-orang yang saya tanyakan awal tadi. Terima kasih. Tolong, sedang takut dan sedang khawatir. Terima kasih. Baik, itulah kisah daripada akak kita yang mungkin ada yang boleh berikan pendapat pandangan. Seram juga dapat mak mentua nyanyuk macam tu. Ada dikejut budak tu. Sheila, bangun Sheila. Anak apa ni, cucu bangun ya ni, dalam bilik ni ada Pontianak. Saudara, kisah-kisah yang bakal anda dengar dalam Misteri Jam 12, anggaplah ia hanya satu hiburan. Tidak ada sesiapa yang boleh mengesahkan kebenarannya. Kalau anda rasa takut, perlahankanlah suara radio anda. Misteri Jam 12, hanya satu hiburan. Yang ini daripada Zana kata, apa khabar Kisi? Khabar baik. Saya ingin berkongsi satu peristiwa yang menakutkan. Ini tentang blok di hadapan rumah saya. Setahu saya Kisi, blok di hadapan rumah saya ni tingkat sama dengan rumah saya tingkat 9, bertentangan dengan rumah saya. Saya boleh nampak pintu rumahnya. Dan pada setiap malam bila saya balik dari tempat tugas sampai rumah sekitar pukul 3 lebih pagi, bila sedang buka pintu, kadang-kadang saya berbual dengan tunang saya akan berdiri dekat parapet lah, berdiri di tepi parapet rumah saya ni dan akan terpandang blok sebelah. Dan saat itu juga beberapa kali saya akan ternampak Kisi, apa yang beliau katakan akan ternampak ada orang baring di hadapan rumah tersebut. Saya bukan buat-buat cerita, tetapi saat kali saya pandang ternampak ada perempuan baring di hadapan rumah. Jadi pada mulanya saya sangkakan mungkin anaknya ke, mungkin orang-orang jiran ke, ataupun orang gila dan sebagainya. Jadi saya tak ambil indah lah. Saya cuma beritahu tunang saya dan tunang saya kata masuk sudah. Jadi saya masuk rumah, saya mandi, kemudian saya bersihkan diri, saya tidur. Dan beberapa hari kemudian nampak benda yang sama. Dan pernah sekali ini saya balik agak lewat lah, kerana saya keluar makan malam dengan kawan-kawan kerja. Sampai di rumah saya sekitar 4 lebih pagi. Alangkah terperanjatnya bila saya nampak wanita tu sedang baring betul-betul depan pintu rumah tu. Kata pendengar kita ni, bayangkan anda cuba bayangkan, di depan pintu rumah jiran blok sebelah ni ternampak kelihatan seorang wanita sedang baring. Dan saat itu pula bila dia balik agak lewat kerana keluar makan malam dengan teman-temannya, dia perhatikan benda yang sama. Dan menakutkan, jiran yang di blok sebelah ni buka pintu, dia boleh keluar langkah dekat perempuan tu. Dan langsung mungkin dia tak nampak, tak terpandang, tak terlihat. Isterinya berada depan pintu, boleh cium suaminya di kepala, di pipinya, kemudian salam suami pergi kerja, dia tutup pintu. Dan saya menjadi hairan. Takkan
Mana wanita tu boleh terbaring depan pintu rumah dan si pemilik rumah ni, suami isteri, boleh keluar dan tak perasan langsung. Sejak malam itu baru saya tahu mungkin itu adalah barang yang dihantar menghantui keluarga tersebut. Saya kemudian bila balik saja, saya tak akan sedaya upaya, tidak akan cuba melihat rumah itu lagi sebab saya naik takut dibuatnya. Terima kasih dan juga selamat tengah malam KC. Kita akan ke hujung talian dengan kisah selanjutnya. Hello, selamat pagi. Selamat pagi. Siapa bercakap ni? Nama saya Syikin. Syikin buat panggilan dari mana ni? Ini saya dari Woodlands. Dan ada pengalaman misteri ya Syikin ya? Actually, tak tahu ni misteri ke betul lah. Sebab saya betul-betul nampak dari susah nak cakap. Yang anda lihat ni dalam rumah, luar rumah, di mana? Di kawasan mana? Dalam rumah? Tak, ini kat Sembawang Park. Oh, anda dengan siapa ke sana? Dengan teman-teman ke macam mana? Masa tu saya pergi seorang lah. Sebab Sembawang Park ni kalau pergi malam-malam biasa. Sebab kalau stress kan boleh. Pasal di depan akal laut tu kan dekat dengan Johor kan. Okay, so saya straight to the point lah when masa tu saya tengah duduk kat satu, tak tahu ada poni tu. Duduk ke apa entah lah. Tapi dia macam kerusi tempat orang duduk lah. Tempat shelter itulah. Yes, okay. Shelter tu kan. Habis tu seorang lah duduk. Habis tu okay, saya pun tak cakap sebab dia kan menggigil ni. Sekejap. Dia baring sebelah saya. Jadi anda ceritakan ni, anda pergi ke Sembawang Park seorang diri untuk tenangkan diri. Anda duduk di bawah pondok, tepi pondok tu ada seseorang ataupun sesuatu baring lah. Itu masalah. Tahun ni baik tu salah. Okey, dan kemudian apa reaksi anda? Okay, of course saya cabut lari lah. Tapi seperti orang lain kata dia melompat kan. Tapi dia tak lompat. Dia terus pergi depan mata saya. Okey, terus saya tutup mata lah. Tapi yang peliknya saya tak pingsan lah. Tak tahu kenapa. Agaknya tak seram sangat lah. Habis saya punya handphone pun kat rumah. Tak tahulah kenapa hari tu tak bawa handphone. Malas nak bawa agaknya. Habis tu terus saya pun okay lah, saya bilang dia jangan kacau lah, please lah, saya nak balik lah pasal besok ada kerja kan. Habis tu dia ketawa. Dia ketawa dia macam seram ketawa lah. Tahu tak macam yang kat TV-nya cerita hantu kan. Tapi ada bunyi katak lah lepas tu. Entah lah asal bunyi katak pula dia buat lah. Saya takut. Tapi ini pengalaman nasibnya. Terima kasih ya. Okey, terima kasih. Kembali. Baik. Itulah kisah bagaimana percaya atau tidak berdepan dengan makhluk halus, ketawa seorang diri di kawasan Taman Sembawang tu. Hanya beliau saja yang dapat mengesahkan kebenarannya. Tapi tidak begitu dengan kisah berikut ini. Daripada Azlan, kata Azlan, Assalamualaikum KC. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Saya ingin ketengahkan sesuatu pengalaman. Tempoh hari saya, anak dengan isteri, waktu tu hari Sabtu. Dan bayangkan KC, hari Sabtu waktu pagi, saya anak dengan isteri memasuki kawasan MacRitchie. Saja berjalan-jalan untuk ambil angin pagi. Bila masuk dalam, tidak ada orang lain kecuali kami sekeluarga. Jadi kata Azlan, kami masuk agak dalam. Kemudian kami jalan di tepi perairan. Tiba-tiba isteri saya berhenti. Isteri saya tunjuk, bang, berani betul bang perempuan tu duduk kat situ seorang-seorang Depan reservoir tu ada macam tempat bangku duduk tau Gisi. Kata beliau ni adalah pondok kecil. Dan bila saya perhatikan, saya tengok isteri saya. Mah, perempuan mana mah? Tu depan bangku tu, tak nampak ke? Kemudian saya pimpin tangan anak saya tarik tangan isteri. Mah, kita pusing mah. Kenapa bang? Kita pusing. Bila kami jalan pusing, isteri tanya lagi, Ma, abang tak nampak orang pun kat situ, Ma? Isteri saya toleh lagi, perempuan tu dah hilang KC. Barulah kami rasakan sesuatu yang tak kena. Yang hairannya, perkara yang menakutkan berlaku ni bukanlah petang hari ke, malam hari ke, tapi di waktu pagi, sekitar 8 lebih pagi. Bagaimana KC? Boleh ke hantu keluar waktu pagi? Terima kasih dan juga selamat tengah malam. Saudara, kisah-kisah yang bakal anda dengar dalam
Misteri Jam 12. Anggaplah ia hanya satu hiburan. Tidak ada sesiapa yang boleh mengesahkan kebenarannya. Kalau anda rasa takut, perlahankanlah suara radio anda. Misteri Jam 12. Hanya satu hiburan. Pendengar Ria 897 FM, kisah akan teruskan dengan kisah anda dalam rancangan Misteri Jam 12. Dan ingatlah, setiap kisah yang diketengahkan hanya satu hiburan. Berikut ini adalah satu kisah peristiwa yang ingin saya bacakan. Ini adalah pengirim kita dari seberang tambak, berkongsi tentang pengalaman yang dialami oleh beberapa penduduk dekat jalan... saya rasa saya tak perlu sebutlah. Baik, ini berlaku di Johor. Johor Bahru lah, dekat kawasan Johor Bahru ni ada sebuah jalan ni. Jalan ni agak terpencil dan sekarang ini jarang digunakan sebab antara kilometer ... dengan kilometer ... ni di jalan yang dimaksudkan ini dilaporkan beberapa penduduk tempatan di seberang tambak bila lalu dekat kawasan tu, ada kalanya khususnya bagi mereka yang menunggang motosikal akan menjadi berat. Secara tiba-tiba ini diberitahu saya lah oleh seorang pendengar ni, dan kata namanya ini dia. Okey, guna nama samaran saya gunakan nama Syikin lah, sebab beliau kata jangan sebut nama dan tera di alamat email. Dan Syikin kata benar ni kata berlakulah dekat kawasan jalan simpang di Johor Bahru ni. Dan sekarang ini tak banyak kenderaan yang lalu, termasuk kereta dan motosikal. Tapi mereka yang lalu ni selalunya adalah orang-orang yang tak tahu tentang jalan yang dimaksudkan. Dan beliau ada beri saya satu link. Link ini adalah link di YouTube. Bila saya klik, dan ada juga laporan daripada saluran seberang, salah satu rancangan mengatakan tentang jalan yang dimaksudkan. Ada seorang lelaki juga menjelaskan tentang jalan yang disebutkan itu. Bila malam-malam tertentu, bukan setiap hari lah, pada malam-malam tertentu, sesiapa yang menunggang motosikal akan terasa motosikalnya berat. Dekat kawasan lebih kurang panjangnya, mungkin tak tahulah, dia tak sebutkan berapa, mungkin 100 meter ke 200 meter tak pasti, dan akan rasa berat. Seolah sesuatu menumpang motosikal di belakang. Dan ada juga penduduk-penduduk lah yang saya lihat ni di YouTube ni mengatakan, ada juga makcik yang memberitahu ada penampakan hantu penanggal. Dan mengikut penjelasan makcik dalam temu bual yang dikatakan di sini, tak tahulah sejauh mana kebenarannya. Beliau mengatakan pernah beberapa kali dia terdengar bunyi macam macam itulah seolah bunyi macam katak. Dan akhirnya bila dia terpandang, nampak benda terjurai dan seolah-olah macam kelihatan kepala terbang dekat kawasan rumahnya. Selain dari itu juga ada seorang lagi makcik yang juga tinggal, penduduk yang sama di kawasan yang sama, mengatakan beliau pernah waktu tu nak cari durian. Jadi bila tanya mana tempatnya, orang kata di belakang lah. Dia jalan, akhirnya masuk dekat Semak Samun. Di situlah dia ternampak ada perempuan, ada penanggal, beberapa kali kelihatan tempat yang sama. Dan ada juga penduduk-penduduk yang lain yang mengatakan di perhentian bas dekat dengan kawasan itu, penampakan beberapa orang yang memandu penduduk di sana, lazimnya akan terlihat wanita sedang menggendong anaknya. Sejauh mana kebenarannya tidak pasti, tapi terima kasih pada Syikin yang sudah berkongsi pengalaman tentang apa yang berlaku di seberang di Malaysia. Berikut ini adalah kisah yang ingin saya bacakan dari kiriman email yang saya terima, datangnya daripada Nur Afika. Kata Nur Afika, selamat tengah malam KC dan juga pendengar Misteri Jam 12. Saya ingin berceritakan tentang satu perkara yang menakutkan berlaku. Ini pertama kali saya pergi ke rumah kawan saya. Saya ada seorang teman sedarjah dengan saya ataupun sekelas dengan saya, kata Nur Afika. Teman politeknik saya merupakan pelajar dari Vietnam. Dan pernah sekali saja saya pergi ke rumahnya. Inilah satu-satu kalinya saya ke rumah dia. Dan perkara ini yang menyeramkan berlaku, memang menakutkan. Saya datang ke rumahnya sebenarnya untuk buat projek sekolah. Bila saya sampai rumahnya merupakan rumah sebuah kisi. Jadi bila masuk dalam rumahnya, teman saya kata suruh masuk di biliknya di tingkat atas. Jadi saya kata saya tak tahu. Dia kata tunggu sekejap lah.
Dia nak pergi tandas, tak tahan. Dia nak lepaskan, legahkan dirinya. Baik, kata Nur Rafika, temannya masuk tandas. Jadi saya nampaklah ibunya keluar, ayahnya keluar. Kemudian saya senyum, saya salam. Dan saya terus pergi ke tangga. Bila pergi dekat tangga, saya ternampak ada seorang nenek tua ni terketa-keta turun tangga. Kemudian saya salam nak salam nenek tua ni, tetapi dia macam tak indahkan saya. Dia turun bawah, dia masuk dapur dan dia hilang. Entahlah dia buat apa kemudian. Jadi saya pun naik atas. Teman saya keluar dari tandas, kata Afika. Saya dengan teman saya naik ke atas, pergi ke biliknya. Kami belajar. Kemudian kata teman saya ni, ibunya ada buat pesanan makanan segera lah, iaitu ayam apa ni, KFC lah katanya. Jadi kami makan beramai-ramai. Yang menakutkan, bila kami makan tu, waktu makan 7:30 malam. Saya dengan teman saya turun, ada meja makan gizi besar mejanya. Di meja makan tu ada ibu, ayah kepada teman saya, saya dengan adiknya. Dan saya terlihat dekat situ ada satu tempat duduk yang kosong dan di pinggannya diletakkan ayam sekeping lah. Dan saya tengok, dan kemudian teman saya menjelaskan, oh, itu tempat neneknya. Oh, yalah, tadi saya nampak nenek kan. Saya nampak neneknya jalan di hadapan saya. Jadi saya tunggu lama kisah saya tunggu. Kenapa neneknya tak turun-turun makan ni? Tak apalah, setelah selesai makan, saya nampak ibunya angkat pinggan yang dikatakan untuk neneknya yang berisi sekeping ayam tu, dia letak atas almari. Almari tu pula ada kayu-kayu joystick dan saya tengok ada macam tempat bekas simpan abu. Baru saya lihat, saya terperanjat apabila ternampak gambar neneknya berada di almari tersebut. Kemudian saya tanya teman saya, sorry, itu Asa. Where's your grandma? Katanya neneknya dah 2 tahun meninggal dunia. Sejak hari itu, saya dah tak berani pergi rumahnya lagi sebab saya yakin yang turun tangga yang saya nampak yang tak nak salam, saya pasti, kata Nur Afika, saya nampak nenek beliau. Terima kasih, Gesi. Bersama saya di ujung talian. Hello, selamat pagi. Hello. Selamat pagi, Gesi. Ya, siapa bercakap ni? Ini Mokhtar, Gesi. Encik Mokhtar dan kisah misteri, silakan. Ya, selamat pagi, Gesi. Encik Mokhtar jangan dengar radio, silakan. Okay, baik. Ini apa? Masa tu umur saya 12 tahun, Gesi. Saya belajar agama dekat daerah Jalan Awan, madrasah lah. Jadi bila kita time rehat, ini pengalaman ustaz saya. Dia ceritakan dengan saya kan. Lama Gesi, dah berpuluh tahun lah. Masa tu dia tinggal di kampung daerah Jalan Bilal, selepas Beduk Corner kan. Dia ceritakan kita orang semua ramai-ramai. Dia ceritakan dekat kampung dia tu ada seorang pemuda Melayu. Dia masuk agama Kristian. Jadi bila dia dah masuk agama Kristian tu, hari makin hari, minggu makin minggu, makan bulan, pemuda tu dia jatuh sakit. Bila dia dah jatuh sakit, dia meninggal kan. Jadi petang tu, keluarga dia semua, family dia semua dah kebumikan dia lah. Jadi malam tu hujan lebat, selebat-lebatnya, guru peti sabung menyabung. Jadi bila dah itu Gesi, paginya riuh satu kampung dekat Jalan Bilal. Kerana salah seorang tu sudah nampak kubur dia berlubang, Gesi. Kubur dia berlubang dengan penuh dengan air hujan sama darah bertakung dekat kubur dia. Jadi orang kampung semua dah berkumpul ramai-ramai kan. Salah seorang tu, Haji Lebai tu, bilang sama ustaz sana, dia bilang ada kemungkinan bumi tak terima mayat dia dibumikan di sini. Jadi dia orang panggil dia punya keluarga semua, family orang, gali balik kubur tu. Dah gali balik kubur tu, orang keluarkan apa yang orang nampak Gesi. Dekat dahi si mati tu ada tanda salib, tanda cross kan, tanda salib ha. Jadi itu sebab tu Haji Lebai tu bilang bumi tak terima mayat ini dikebumikan di apa, tanah perkuburan orang-orang Islam. Jadi diorang ambil mayat tu, diorang pergi transfer dekat kubur Kristian lah. Itu je Gesi ceritanya. Terima kasih Cik Mokhtar ya. Sama-sama.
Kisah-kisah yang anda dengar merupakan misteri jam 12. Tidak ada sebarang bukti yang boleh mengesahkan kebenarannya. Saya ada kisah yang ingin saya kongsi bersama. Tempoh hari saya ada menaiki teksi dan ada seorang pemandu teksi ni, orang Melayu kita, tiba-tiba terkeluar pula topik tentang rancangan Misteri Jam 12. Jadi saya pun berbual-bual dengan dia lah dan dia pernah menceritakan pada saya, ini bukan pengalaman saya tapi ini pengalaman pemandu teksi dan saya nak ketengahkan kongsi dengan KC dan juga para pendengar kata Encik Said Alatas. Pemandu tu kata dia pernah menerima seorang penumpang ni, seorang wanita sedang dukung bayi. Kemudian wanita tersebut mengarahkan beliau untuk pergi ke rumahnya dan rumahnya pula berdekatan dengan kawasan beduk. Jadi kata Encik Said Alatas, pemandu teksi tu katalah, saya ada jumpa budak ni, perempuan ni dekat bus stop. Bus stop ni maksudkan ni dekat dengan satu kondominium yang dipanggil Chinese Garden lah. Jadi dekat bus stop, depan bus stop Chinese Garden tu, wanita tu tahan teksi saya pun berhenti, dia masuk ke dalam dan saya tanya nak ke mana. Dia kata nak balik ke rumahnya di kawasan beduk. Jadi kata, bang boleh pergi beduk bang. Dan terus saya berlalu pergilah, kata pemandu teksi tersebut yang diceritakan oleh Cik Said Alatas. Jadi saya pun macam biasalah, daripada Chinese Garden tu kalau nak pergi ke beduk, kata pemandu tu menggunakan Siglap Road. Bila Siglap Road akan lalu dekat kawasan tanah perkuburan Kasim. Merupakan tanah perkuburan yang dah lama wujud sejak beberapa puluh tahun yang lalu. Kata pemandu tersebut, bila dia lalu di hadapan tanah perkuburan Kasim, wanita tu tiba-tiba kata, bang, berhenti sini boleh kejap. Jadi hairan pula. Pemandu teksi tu toleh belakang, tengok tempat duduk tak ada orang. Itulah perkara yang menakutkan beliau. Terkejut. Walhal awal tadi wanita tu boleh cakap nak balik rumahnya di kawasan beduk, lalu depan masjid, lalu depan tanah perkuburan Kasim, kata beliau ni ternampak kubur tu. Wanita tu disuruh kata berhenti di sini dan cik abang ni tak tahulah, tak beritahu. Dia kata pemandu teksi ni suruh dia berhenti dan dia berhenti. Dia toleh belakang, wanita tu dah hilang dari pandangan. Dan perkara ini diberitahu saya dan saya ketengahkan pada KC lah dalam rancangan Misteri Jam 12. Terima kasih KC kerana sudi membaca pengalaman pemandu teksi ini. Dan kalau saya ada beberapa pengalaman yang baru, saya akan sentuh dan beritahu anda. Terima kasih. Dari Said Alatas. Hello, selamat pagi. Siapa tu? Saya Oji. Siapa? Oji. Buat panggilan dari mana? Dari SPH. Ada pengalaman tentang apa? Silakan. Ini pengalaman saya dekat Mandai Camp Thailand. Oh, silakan. Saya tengah buat duty lah. Ada tengah course training dengan 2-3 budak camp saya. Ini CD ke SF? SF, okey, silakan teruskan. Dekat sana dalam satu malam tu, kat pukul 12 malam, saya dengan kawan saya tengah duty lah, tengah jaga tempat tu, tengah on course. Kali malam-malam dekat satu building ni ada macam seorang lah. Ada malam-malam ada macam ada dengar apa tu, kita kat bawah shelter, atas tu pokok. Habis tiba-tiba ada bunyi satu pot jatuh. Kita cek lah kat bawah lah. Ingatkan batu ke apa, rupanya mangga. Kan kat pokok tu ada tumbuh mangga padlock kan. Habis lepas tu pula kita satu malam 3 kali kita kena kacau lah. Habis dekat apa tu, lepas tu kita dengar, kan kat camp tu square, lepas tu surrounding tak ada orang. Jadi tiba-tiba kita pun dengar apa tu, perempuan pekik dekat Mandai. Dengar perempuan pekik, mana ada perempuan orang muda. Lepas tu bila kita pergi petrol, saya dengan kawan saya macam ada ternampak benda dekat tepi-tepi fence tu. Rupanya dekat daerah situ ada banyak pokok pisang.
dekat daerah sana. Itu pengalaman saya. Terima kasih ya. 3 kali. Terima kasih ya. Sama. Yang ini dari Taufik. Kata Taufik, apa khabar KC? Khabar baik ya. Kalau sebut tentang Mandai, saya juga pernah menjalani perkhidmatan negara di sana. Bila nak buat prowling malam-malam KC, memang menyeramkan. Antaranya kita kena buat seorang, pusing. Dan pernah saya jalan ni dekat satu sudut, okey, di belakangnya tu memang nampak hutan saja. Terperanjat nampak benda putih terbang dari satu pokok ke pokok yang lain. Bila saya perhatikan dan saya rasa tak sedap hati, KC, kelam kabut saya lari macam lipas kudung. Bila sampai dekat guard room, kata beliau kepenatan termengah-mengah. Kawan-kawan semua ketawakan saya. Mereka ingatkan saya ni tipu sebab mereka tak pernah nampak pun. Dan kata Taufik di sini, dan ini peluang keemasan. Dia kata peluang keemasan ini tidak akan semua perolehi, hanya mereka yang tertentu saja boleh melihat. Ini kata Taufik lah. Jadi masing-masing punya rezeki lah, pilih kata. Daripada Atan, kata Atan, hai bro KC, apa khabar? Khabar baik. Saya ingin berkongsi satu peristiwa. Ini tentang anak perempuan saya berusia 14 tahun. Kebelakangan ini sekarang takut sangat nak menonton TV di ruang tamu, khususnya pada hujung minggu lah. Anak saya ni suka tidur malam, tidur lewat malam. Bila saya dengan isteri dah masuk tidur, dia akan sibuk lah duduk dekat ruang tamu, menonton DVD lah, tengok TV, main komputer dan sebagainya. Sampai kan satu hari ni saya nampak kebelakangan ini, setiap kali kalau saya bangun tengah-tengah malam nak ke tandas ke, baik nak minum air, saya perasan ruang tamu tak ada orang. Jadi sampailah satu hari ni saya buka suara, saya tanya anak saya, Baba nampak Ain dah tak tidur lambat lagi, kenapa Adalah Ba, Ain rasa tak sedap badan lah. Okey, kemudian akhirnya 2 malam selepas saya tanya soalan yang sama dalam kenderaan, anak saya tanya, Ba, rumah kita ni ada hantu tak Ba? Saya terperanjat. Saya tulis tengok anak saya tanya kenapa Ain cakap macam tu. Anak saya katakan, ingat tak saya tanya soalan kenapa dah tak tidur lambat lagi? Bukan tak sedap badan, sebenarnya dia rasa takut. Beberapa kali bila dia menonton TV, dia dapati di balkoni rumah ataupun veranda rumah ada benda berdiri, melihatnya dari luar veranda tu, melihatnya dalam rumah, dalam ruang tamu sedang menonton televisyen. Dan benda ini kerap berlaku, sampaikan beliau tak sedap hati dan terus tidurlah awal. Bila saya dengan isteri masuk tidur, waktu itulah dia akan masuk tidur. Dan saya sendiri pernah lakukan apa yang anak saya lakukan. Saya cuba periksa lah, kata Atan, saya pun tidur lewat sedikit, isteri dah masuk tidur. Saya bangun tengah malam tu nak pergi tandas, saya terfikir apa yang anak saya ketengahkan pada saya. Saya duduk dekat ruang tamu, saya hidupkan televisyen. Sedang saya duduk berbual-bual dengan anak saya yang juga bersama dengan saya, tak rasa apa-apa pun. Jadi akhirnya kami berdua masuk tidur lah. Keesokan harinya saya buat benda yang sama, tetapi kali ini saya buat seorang diri, kata Atan. Sedang saya duduk berbual-bual, ni macam mana boleh repeat sekejap. Sedang saya menonton televisyen, seorang diri, tiba-tiba KC, saya terdengar sesuatu yang menakutkan. Dengar suara perempuan KC menangis dekat veranda ataupun balkoni rumah saya. Terus saya matikan suara, saya masuk tidur. Selepas tu 2 hari kemudian saya jemput seorang ustaz, tak perlulah katanya di sini untuk datang ke rumah saya, dan kami ada sedikit majlis doa selamat dan sema rumah kecil-kecilan. Itu saja, terima kasih dari Atan berkongsi pengalaman dalam rancangan Misteri Jam 12. Kisah-kisah yang anda dengar merupakan Misteri Jam 12. Tidak ada sesiapa yang boleh mengesahkan kebenarannya. Jangan mudah kita percaya. Jangan kita terikut-ikut. Ingatlah, MJ12 hanya satu hiburan. Dan berikut ini adalah kiriman, bukan email tetapi kiriman SMS yang akan saya KC bacakan. Selamat tengah malam kepada KC dan juga pendengar Misteri Jam 12 yang lain. Nama saya Kak Atin. Kak Atin ingin berkongsi satu peristiwa, satu pengalaman yang menyeramkan berlaku ketika Kak Atin dengan suami pada malam yang dimaksudkan saja duduk di kawasan yang dikenali sebagai Jurong Lake. KC, di kawasan itu, untuk pengetahuan KC, ada beberapa pelajar pernah hanyut mati lemas, dan ada di antara pelajar-pelajar ini yang mayatnya tidak ditemui beberapa hari. Dan hanya selepas
pasukan-pasukan penyelamat tertentu datang dengan bantuan orang-orang tertentu. Mayat budak yang mati lemas timbul secara tiba-tiba. Jadi kata Kak Atin, sejarah itu membuat kakak teringat apabila kakak bersama dengan suami berada di kawasan Taman Jurong di Jurong Lake. Waktu itu kakak dengan suami sebenarnya baru saja balik dari makan malam. Kemudian suami mengajak kakak pergi ke taman dan saja di waktu malam untuk berjalan-jalan, kata Kak Atin. Setibanya di sana, kami pun macam biasalah letakkan kenderaan di tempat letak kereta dan memang tak ada kenderaan lain kecuali kenderaan kami sebab pun waktu dah pukul 11 lebih malam. Kakak dengan suami keluar dari kenderaan berjalan menuju ke arah Tasik Taman Jurong. Bila sampai di sana, ada satu pondok kecil. Kakak dengan suami duduk dan kami berbual. Bukan sering kami buat ataupun katanya sini, bukan selalu kakak dengan suami lakukan kerja macam ni. Duduk bersama dengan suami, duduk berbual pasal rumah tangga dan sebagainya. Ini pun kerana anak kakak kedua-duanya ikut adik ipar pergi ke luar negeri. Barulah ada masa untuk berdating, kata Kak Atin. Sedang kakak dengan suami duduk di sana, kakak rasa tak sedap hati. Kakak rasakan macam ada sesuatu yang tak kena. Antara benda yang kakak dengar adalah terdengar suara tangisan bayi. Datangnya daripada salah satu pohon di sana. Dan bila kakak toleh, memang menyeramkan. Pohon-pohon di sana, Casey tahu tak, macam pokok ru, di mana ada tali-tali yang panjang terjuntai-juntai keluar dari dahan. Macam itulah. Ada sebatang pohon yang kakak rasa pohon ru yang dalam keadaan cukup menakutkan 11 lebih malam. Bila dengar suara tangisan bayi, kakak bangun. Kemudian ajak suami pulang ke rumah. Suami tanya kenapa, kita baru sampai. Kata Kak Atin, kakak kata tak sedap hati, barulah suami bergerak. Dalam perjalanan, kakak dengan suami jalan terus menuju ke arah tempat letak kereta, kata Kak Atin. Kakak sempat toleh ke belakang. Apabila kakak toleh ke belakang, alangkah terperanjatnya Casey. Suami tak nampak, tapi kakak nampak sebab kakak toleh. Tempat duduk pondok yang sama yang kakak dengan suami duduk awal tadi, terperanjat ternampak seorang wanita, seorang gadis sedang menggendong bayi. Bila kakak nampak, kakak pandang depan balik, makin rapat kakak dengan suami, dan suami langsung tak toleh belakang tengok kenapa dan apa yang berlaku. Sampai rumah, kakak beritahu suami. Suami kata, ya ke? Dari tadi dia duduk, tak rasa apa-apa pun. Terima kasih dan selamat malam.